antara yang menarik hari ini, Konvensyen Nasional Tumpuan Umum Pakatan Harapan. Zahid kata parti itu mahu tendang UMNO. Tok Mat Hasan tentukan kerusi Pakatan Harapan Barisan Nasional. Barisan Nasional bincang kerusi. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadzil berkata, rang undang-undang penubuhan Majlis Media Malaysia dijangka dibentangkan di Parlimen menjelang Mac tahun depan. Setakat ini beliau berkata proses itu memerlukan satu memorandum mengenainya dikemukakan kepada Kabinet. Proses will still require us to submit a memorandum to Cabinet. So we have to go through that process first. And then subsequently through AGC and then to Parliament. So we hope that before end of the year, hopefully either in the October session or the February-March session of 2024, the bill can be tabled. Pada 3 Mei lalu, Fahmi dilaporkan berkata, kerajaan sedang melihat kepada beberapa RUU berkaitan media, termasuk draft RUU untuk penubuhan MMC dalam usaha memastikan kebebasan akhbar di negara ini. Beliau berkata pada masa ini draft RUU MMC berada di peringkat perbincangan dalam kalangan organisasi media, syarikat berkaitan dan persatuan pengamal media. Setiausaha Agung Pakatan Harapan Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, Kerajaan Perpaduan meraihkan agenda proklamasi orang Melayu yang diterajui bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad tetapi mahu menumpukan perhatian kepada Konvensyen Nasional. Beliau berkata gabungan itu akan terus memperkukuhkan kerjasama pelbagai parti dalam Kerajaan Perpaduan. Dia menyifatkan kerajaan yang ada sekarang hasil daripada gabungan yang sangat stabil. Pihak tertentu boleh teruskan proklamasi dan kami akan terus fokus kepada Konvensyen Nasional Kerajaan Perpaduan yang akan berlangsung pada 14 Mei iaitu akan gabungan 19 parti politik. Belum pernah dalam sejarah politik negara sebuah kerajaan perpaduan diisi dengan 19 parti politik. Tunku Abdul Rahman dulu dia gabungkan 3 parti etnik terbesar. Tun Abdul Razak pula gabungkan Barisan Nasional dan gabungan itu semua diteruskan sekarang dalam gabungan 19 parti politik. Kami bukan sahaja aku dengan titah perintah ke bawah duli tuanku yang mahukan kerajaan perpaduan ini diwujudkan. Tapi kami juga terjemahkan dalam bentuk satu gabungan politik yang memberikan kestabilan politik. Saifuddin yang juga Menteri Dalam Negeri berkata, selain kestabilan politik yang menjadi fokus kerajaan perpaduan, ekonomi dan pembelaan rakyat juga diutamakan. Beliau berkata sebagai sebuah gabungan dan mewakili segenap wilayah di Semenanjung dan Sabah serta Sarawak, beliau enggan terlalu mengambil perhatian agenda proklamasi. Katanya kami ini sebuah gabungan yang inklusif mewakili segenap wilayah Semenanjung dan Sabah dan Sarawak juga. Malah kami mempunyai gabungan pelbagai rupa etnik. Presiden MSC S. Vigneswaran berkata, mereka tidak akan menuntut diberikan kerusi tradisi parti berkenaan. Namun begitu, MIC tetap berhajat untuk meletakkan calon di beberapa kerusi Dewan Undangan Negeri yang dianggap munasabah. Kerusi berkenaan katanya diyakini boleh dimenangi sekaligus menyumbang kepada kejayaan kerajaan perpaduan di negeri berkenaan. Menurut Vigneswaran, keputusan itu diambil parti terbabit setelah mengambil kira suasana semasa politik tanah air. Untuk rekod sebelum ini, MIC selaku parti komponen Barisan Nasional bertanding 3 kerusi DUN di Selangor dan 2 masing-masing di Kedah, Pulau Pinang dan Negeri Sembilan. Bagaimanapun prestasi MIC tidak memberangsangkan apabila dalam PRU ke-14, parti itu hanya menang di Jeram Padang di Negeri Sembilan. Sementara itu dalam PRU ke-15 pada tahun lalu, MIC hanya memenangi 1 kerusi parlimen iaitu di Tapah dan dimenangi melalui penyandangnya M Saravanan. Menurut Vigneswaran, MIC sedar BN kini merupakan rakan sekutu PH lalu membentuk kerajaan perpaduan. Justru tidak wajar untuknya meminta jumlah kerusi DUN yang sama seperti sebelum ini. Pada masa sama, Vigneswaran mengakui MIC sudah mengenal pasti beberapa kerusi DUN yang dilihat sebagai sesuai untuk bertanding dan berpotensi untuk dimenangi. Bagaimanapun, dia tidak mendedahkan jumlah dan kerusi yang disenarai pendek oleh parti itu. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dalam ucapan amanat ulang tahun UMNO berkias dengan menyorot semula insiden perpecahan dalaman yang dialami salah satu parti komponen gabungan pembangkang tersebut. Dipercayai merujuk kepada Perikatan Nasional, Ahmad Zahid menjangkakan gabungan parti-parti yang didakwanya konon-konon memperjuangkan kaum Melayu akan berpecah tidak lama lagi. Bahkan Timbalan Perdana Menteri itu menegaskan UMNO sendiri pernah bekerjasama dan cuba mewujudkan perpaduan ummah dengan parti terbabit. Walaupun kita telah cuba dengan perasaan yang mahu mewujudkan penyatuan ummah, kita telah mencuba atas nama piagam, atas nama muafakat nasional. Tetapi parti itu dengan siapa pun, apabila dia bersekongkol, pasti parti itu akan ditedang dan terajangnya, termasuk kita. Saya yakin gabungan parti yang disertai oleh parti itu sekarang ini pun, apabila kekocakan mula berlaku, saya fikir tidak lama gabungan itu akan pecah dan rakan kongsi politiknya akan juga ditendang sebagaimana dia menendang kita. Sebenarnya kita terpaksa menendang mereka. Pada tahun 2019, UMNO dan PAS memeterai Piagam Muafakat Nasional sebagai langkah ke arah Pakatan Pilihan Raya rasmi. Bagaimanapun pada tahun berikutnya, PAS menyertai PN. Langkah itu bagaimanapun tidak disenangi oleh UMNO yang menjurus pada perpecahan MN. Diminta mengulas lanjut mengenai ucapannya itu, Zahid menyifatkan hubungan politik parti dalam PN itu seperti perkahwinan mutaah politik. Ya, kita mendengar bahawa perkahwinan mutaah politik itu pasti dalam bentuk sementara. Kita tunggulah apabila retak menjadi belah. Sementara itu, di dalam ucapannya turut menekankan perjuangan asas dalam mengukuhkan kekuatan Melayu dan Islam masih kekal dalam asas parti itu, meskipun telah bergabung dalam sekutu baru. Itu kita melihat bahawa mutarat yang pernah kita tolak untuk bersama-sama dengan satu pihak, atas nama Melayu kononnya, atas nama Islam kononnya, dan mereka masih menempelak kerana mereka mengatakan Islam tergugat. Sedangkan apabila kita berada di dalam keadaan sekarang ini, kita tidak pernah meninggalkan perjuangan untuk mensyumulkan Islam berasaskan kepada akar umbi bumi kita, akar tunjang kita sebagai orang Melayu. Kita tidak pernah tinggalkan pun, malah kita terus perkasa dan perkukuhkan perjuangan Melayu, perjuangan Islam kita, tanpa kita meninggalkan kemajmukan kita di negara ini. Bahawa sunatullah telah menentukan bahawa Malaysia adalah sebuah negara majmuk. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi telah menyerahkan kepada kebijaksanaan Timbalan Presiden Parti itu, Mohamad Hasan, untuk memutuskan pembahagian kursi untuk Kelantan dan Terengganu dalam pilihan raya negeri tidak lama lagi. Ahmad Zahid berkata keputusan yang dicapai itu nanti akan diterjemahkan dengan sebaik-baiknya. Terdahulu Ahmad Zahid ditanya mengenai peruntukan kerusi di antara UMNO, BN dan PH bagi menghadapi PAS PN di kedua-dua negeri di pantai timur itu. Saya menyerahkan kebijaksanaan perundingan ini kepada Timbalan Presiden UMNO dan juga Timbalan Pengurusi Barisan Nasional untuk menentukan bahawa kebijaksanaan itu diterjemahkan dengan sebaik-baiknya. Tambah Zahid, UMNO BN akan mendengar sebarang pandangan yang bakal diutarakan oleh PH berhubung pembahagian kursi tersebut. Kita akan mendengar apa saja pandangan daripada mereka. Pada PRU ke-14, Pakatan Harapan gagal meraih sebarang kerusi di DUN Kelantan dan Terengganu. Barisan Nasional pula menang 8 daripada 45 kerusi di DUN Kelantan dan 10 daripada 30 kerusi di Terengganu. Presiden UMNO Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi berkata, satu perbincangan melibatkan parti-parti komponen Barisan Nasional akan berlangsung bagi membincangkan agihan kerusi-kerusi dalam pilihan raya negeri akan datang. Beliau memaklumkan bahawa pertemuan yang diadakan di Menara Datuan Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur itu bertujuan bagi mendengar pandangan daripada semua parti komponen berhubung kerusi-kerusi yang boleh dipertimbangkan untuk mereka dalam PRN di 6 negeri itu. Namun kita berpandangan bahawa realiti politik baharu, kita harus melihat kebersamaan 19 parti-parti yang berada di dalam Kerajaan Madani ini. Dan sebahagian besar parti-parti itu adalah parti-parti di Semenanjung. Maka kebersamaan, kesefahaman dan juga keserasian di antara parti-parti itu amat penting. Maka kita akan berhimpun pada 14 hari bulan nanti dan kita akan melihat kenyataan-kenyataan daripada presiden parti yang bergabung dalam Kerajaan Madani ini, dan insya-Allah di situ kita akan mula bergerak dengan keserasian baru. Dalam pada itu, Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Wakil Pakatan Harapan dan Barisan Nasional akan memutuskan beberapa perkara melibatkan pilihan raya di 6 negeri dalam masa yang terdekat. Beliau yang juga Perdana Menteri berkata antara perkara yang diputuskan itu melibatkan pembahagian kursi, calon dan strategi bagi kempen PRN tersebut. Sekian rentasan malam di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook Malaysia Dateline dan YouTube Dateline TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.